Darul Rahman fan channel. Tak boleh pi lah Darul Rahman lah. Aduh, tak boleh, tak boleh. Sekali. Okay, Kedah fan channel. Kita menang ni lah, nasib baik kita menang. Terus lah. Alhamdulillah. Tadi tinggal last game lah, lawan Perak. Tak tu penentu atau nombor 2. Kalau kita seri pun kita layak lah. Jadi kalau seri pun jadi, jadi nombor 2 dengan kalah tapi bahaya lah kalau tengok Perak lah ni pun. Jadi malam ni, ni ada match, Azri? Azri, confirm. Itu memang Azri. Hah? Bagus ya dah? Memang bagus. Dia memang kira keeper lain tu tergugat lah. Kira kena perform lah, nak lawan balik kan. Jual-jual, keeper lain jual-jual. Jual Azri? Pakai dia lah. Pakai dia. Muda lagi. Dia tengok save hari ni berapa dah. Banyak lah save dia. Kira SPL tu kalau ada dia tu, sedap. Jadi macam biasa kita main, kita cari gol awal, kita pressing awal. Tapi macam biasa juga, bila kita lepas gol, kita jadi kalut. Bila kita lepas gol, bila kita dah buah gol, kita jadi kalut. Kita rasa macam, maybe dia pun rasa sedap. Lepas tu nak main counter, macam biasa. Tapi apa yang positif untuk malam ni ada dua lah. Satu Azri, satu lagi kita punya defend, tak ada mistake langsung. Game malam ni. Defend TikTok dan Azri. Kalau defend punya tempat tu, untuk malam ni memang baik lah. Tapi untuk attacking tu saya tak berapa gembira lah. Tapi dengan result tu okey lah. Alhamdulillah. Game malam ni yang teruk sikit kita punya midfield lah. Ya. Banyak hilang bola kat middle third tu. Macam game sebelum sebab ni. Sebab tak ada Amin ke? Amin keluar banyak. Sebelum ada Amin tu okey. Okey. Macam tu. Jadi bila kata sebelum-sebelum ni pun Amin bukan salah Amin lah. Amin bagus lagi lah. Orang duk kata kat Amin tu. Sian tak dia. Tapi tu dia. Hak lain masa pun injek pulak. Hamstring. Jadi Perak ni boleh tak boleh? Tak tahu dia pun kata saya fikri tu mesti ah. Bahaya lah kita dengar si ah ni takut juga kan. Cristiano Ronaldo. Dengar tu tapi tak tahu tengok macam mana tapi kena harap dah kan. Terap gol. Kira straight gol ada. Dan ni kan. Kira bagus ya tapi tengok. Harap ada Azri lagi. Tapi mampu je nak harap mid ni lah improve lagi lah. Tak boleh lah, Amin tak tahu nak buat macam mana. Mampu je. Bak pun malam ni Allah. Tak boleh lah. Mak umai dengan keeper tu, mana pressing dah. Dia tak buat pun, dia nak buat oleh kok. Buat kena, tak masuk. Kepah pun pening malam ni lah. Pening. Dia pun duk pusing-pusing macam bat punya pusing-pusing tu bahaya lagi. Tapi tak lepas saja tu. Dia banyak main FIFA online tu. Turn macam tu. Tapi alhamdulillah dengan result hari ni buat Kedah jadi nombor 2 balik kan. Potong balik Perak tapi tak selesa sangat lah. Untuk sebab last game pun lawan Perak. So penentu segalanya lah walaupun seri okey lah. Tapi tak mau, kita tak mau lah kalah tu. Kalah-kalah, sayang. Rugi sangat. Harap, sampai ni buatlah, macam mana pun jadi menang. Nak main counter macam tu pun tak ada hal. Tapi teruk kat defend lah, kesian lah. Kat Azri tu mampu dia boleh lah harap kat dia tu. Tapi tak boleh lah harap sangat. Kena cari gol awal macam tadi, okey. Cari gol awal, nak main macam tu, okey. Counter kita tahu boleh lah, strong jugalah daripada nak build up ni slow sikit ke dah. Tapi harap yang baik-baik saja lawan Perak. Boleh lah, boleh ikut lah. Boleh, Allah tak ada apa lah. Kasih A, main. Kita lawan. Makna relax ada tahan bola pakai muka jadi tak ada masalah lah. Tak ada masalah tu, dia pun kemas, tak apa lah. Dia pun tak ada saja tu, dia buat jatuh. Dah gol, dah satu. Ya pun buat jatuh dah juga. Tapi banyak kali dah kita dah cakap dia pun buat juga, dia pun tak mau convert juga. Banyak kali lah, banyak game lah. Macam tu, tak bila mau. Depan gol, dia pun tak mau buat. Tak improve tapi tu dia. Counter kita sedap. Cuma finishing tu lah, nak lagi tajam lah macam tadi. Tidak, 4-0 orang ni. Boleh. Kalau counter tu, harap counter Kedah tu boleh banyak biji. Tapi finishing tu memang sharp lagi lah. Kalau ada finishing 6, boy, memang banyak, boleh banyak gol. Counter attack punya strategi kan. ID punya putusan dia lambat buat masuk Rumi Semenang tu.
Minit 80 lebih nak habis baru dia masuk 3 orang. Tu saya tu. Sebab kalau kita tengok pun Faizal pun kurang menyelah, but pun tak ada impact sangat kan dalam game kan. Patutnya awal keluar ayat. Kita awal tukar nak bagi fresh kan, fresh punya orang. Tak ada bad pun, tak ada aura, tak ada. Tak ada, betul-betul kak tu pun. Tapi tengok tadi game tadi tu, nampak macam bad kurang sangat lah. First time lah, saya pun rasa macam first time rasa macam bad perlu tukar lah, ganti hat lain. Ada abang misai, okey abang misai steady. Kiri kanan hidup lah. David Rolle. David Rolle, lama tak nak tengok demokrasi. Okay, tu juga. Pulang dah bulan? Daruman, pasal Daruman. Tak boleh cakap banyak. Daruman FC? Tak tu Allah. Harap pandai-pandai. Lalu kita buat video lain nanti tu. Okay. Pulang dah bulan tu? Pulang dah bulan.